Assalamualaikum dan hai, anda bersama dengan saya Fahim. Saya Sarudin Fahri untuk segmen Sembang Lebat. Dan hari ini kita ada topik yang agak menarik, iaitu memilih peranti calon peranti terbaik 2019. Ya, betul. Okay, so tahun ni kita ada pelbagai peranti kan, daripada peranti mercu, kelas permulaan, kelas pertengahan, dan bagi saya lah yang paling menarik adalah peranti kelas pertengahan, kerana kelas pertengahan sekarang dalam range bawah 600 sekitar 500 pun kita dah boleh dapat kelas pertengahan yang boleh dikatakan agak berkuasa. Lepas tu kalau tengok bukan setakat berkuasa, malah lagi ada boleh sampai dah nak dekat dengan flagship dah. Betul. Harga dia pun memang sekarang dah gila. So kita pun boleh akan bercakap agak kenapa apa jadi dengan kelas permulaan kalau macam tu, kalau kelas pertengahan pun dah macam tu kan. So tahun ni ada pelbagai peranti dan setiap peranti pun ada buat sub jenama lah sebagainya. So kita akan berbincang dan juga memilih calon yang terbaik yang layak jadi peranti overall terbaik mengikut setiap kategori. Ya, betul. Okay, so saya akan mula dengan Effie dulu. Okay. Sebenarnya tahun ni kalau saya honest, tahun ni mungkin tahun yang paling mencabar untuk mencari calon peranti terbaik. Studio. 2019. Betul. Sama macam Fahim cakap, kerana terlalu banyak. Yeah. Kalau kita tengok 2-3 tahun lepas, kita tak ada Realme, kita tak ada sub jenama. Honor pun tak, boleh katakan dia orang tak buat dia orang punya flagship. Oppo tak buat flagship. Jadi tahun ni tiba-tiba pasaran kita dibanjiri dengan peranti yang bagus pada harga yang menarik. Tapi saya rasa kita punya discussion ni tak boleh sentuh pasal harga. Pasal harga adalah satu subjektif. Betul. Dan saya rasa untuk melayakkan sesuatu peranti untuk memenangi tahta sebagai yang terbaik, ia harus ada kesemua. Mak Saleh kata everything including the kitchen sink kena ada. Jadi lebih banyak fungsi-fungsi premium yang disertakan, lagi layak-layak. Ya, betul. Sebab kita nak adil. Macam tak tahu je phone apa yang menang ni. Tak tahu lagi. Kita belum start lagi bincang. Dan Fazli, adakah Fazli bersetuju dengan kriteria yang saya tetapkan ni? Kita kena ada kesemua fungsi-fungsi penting, fungsi-fungsi mercu untuk melayakkan dia untuk menjadi the best. Kalau bagi saya, mestilah apa yang Obi cakap tu betul. Tapi pada masa yang sama, mungkin kita nak tengok dari segi kegunaan dia spesifik jugalah. Contohnya macam orang tu penting kan apa. Betul. Lepas tu kalau kita tengok kan, dari segi kelas permulaan ataupun bukan kelas permulaan, kelas peranti mercu ni, dia dah pecah banyak segmen. Betul. Bukan kita cakap pasal phone yang orang patut beli je. Okay, ni this is the best phone for you to get. Semua fungsi ada dekat phone ni. Actually tak, dia dah pecahkan. Sebab kalau kita tengok peranti mercu dah ada yang kalau apa yang saya nampak ada tiga sekarang ni, which is yang pertama adalah apa yang Google tawarkan, iaitu Google Pixel, fokuskan dekat software dia. Lepas tu kita tengok peranti yang fokuskan kepada kamera sahaja. Software tu ada juga, contohnya macam Huawei Mate 30 Pro. Lepas tu untuk peranti mercu juga. Lepas tu fokuskan dekat gaming juga. Betul. Peranti segmen. Terlepas satu segmen lagi. Segmen baru. Apa tu? Peranti foldable. Boleh lipat. Ya, betul. Tahun ni kita akhirnya ada foldable. Dan bukan satu, tapi sekarang dah ada tiga. Empat lah kalau kita masuk flexpot. Tiga yang boleh. Flexpot. Harap tiga cukup lah. Jadi kita sekarang kalau 2019 susah, saya yakin 2020 akan jadi semakin susah. Jadi sebelum jadi semakin susah, kita bincangkan dulu yang separuh susah ni dulu. Ya, betul. Siapa nak start dulu? Calon-calonnya. Kita mulakan FE dulu. Calon saya sebenarnya sebelum ni dah 2 minggu kita orang bincang benda ni, dan saya agak kontroversi. Saya katakan peranti pilihan saya ialah Galaxy Fold. Saya katakan Galaxy Fold, walaupun kalau tengok markah dekat Aman yang saya bagi adalah sekitar 10.2 atau 10.3. Kalau tak pemakaian tu, saya kata kamera tak berapa elok, dia tak ada water rating apa semua. Tapi saya rasa, saya katakan ini sebagai calon peranti terbaik kerana ia menawarkan benda yang tak ada. Saya klasifikasikan Fold ini sama macam iPhone generasi pertama, pasal sebelum tu semua phone pakai button. Suddenly iPhone ada, dia ada kesemua function yang sekarang dah jadi normal pada semua peranti bintang yang kita ada. Atas meja ni banyak ni. Dan ketika ia dilancarkan pun ada beberapa kekurangan. Dia tak ada kamera hadapan, dia tak sokong MMS, dia tak sokong video call. Yang pada tu Nokia N93 yang dah 2 tahun sebelum tu pun dah boleh buat video call. Dan saya punya justification bahawa semua tu tak ada water rating sekalipun, dan skrin tak tahu berapa tahan. Saya punya justification katakan itu adalah peranti terbaik kerana ia berani melakukan sesuatu yang pengeluar lain tak boleh buatkan. Jadi Saya dah cakap saya punya personal. Okay, saya susah sebenarnya. Macam yalah, kita banyak device. Okay, orang tahu ramai kat yang panggil saya God of OnePlus lah. OnePlus fact lah. Betul. Saya memang pengguna OnePlus 1, OnePlus X ni tu saya tak pakai. 3, 3T, 5, 5T, 6, 60, 7, 7T Pro, 7 Pro, 7T Pro semua saya dah pakai. Memang literally semua OnePlus yang saya pakai sebab dia memberikan satu nilai yang paling seronok seakan Pixel tawarkan, iaitu hampir stok Android. Kamera yang boleh diterima, warranty yang menarik yang kita boleh custom ROM macam mana pun, warranty tak akan void, dan memberi satu pengalaman penggunaan yang tak ada peranti lain. Ya, betul, dia tak boleh nak layak sebagai peranti terbaik sebab dia tak ada IP rating yang rasmi. Ya, dia kata dia ada flash proof, tapi dia sendiri yang bagi rating tu. So benda tu agak skeptical. Tapi saya dan Fazli pun ada pakai 70 Pro. Fazli pun cakap kamera dia memang lawa kali ni. Betul. Kalau yang pakai zoom ke, yang pakai wide ke, memang usually susah nak dapat yang lawa, especially kalau pakai yang wide angle. Betul. Yang OnePlus 7T Pro ni just good looking. Wide angle dia tak pernah ada phone flagship yang range harga dia lah, kita beritahu lah range harga OnePlus ni lah kan. Tak pernah yang boleh buat wide angle sehebat dia kecuali iPhone. Itu opinion saya. Even Samsung pun wide angle dia kalah. Berani saya cakapkan. Itu memang betul. Memang cantik gila. Lagi-lagi macro shot dia. Okay, itu memang gila. Tapi saya ni lebih kepada jenis software. Saya nak cakap Pixel adalah peranti yang terbaik. Tapi dalam ulasan saya cakap, saya kata pilih 70 yang terbaik. Tapi macam Fazli cakap lah, kita ikut apa kegunaan harian kita. Saya sekarang dah tak banyak main game, so saya kata Pixel okey. Sebab Pixel memang bukan untuk main game. Walaupun bateri dia sampah. Betul. Memang teruk. Memang teruk. 2800 dah ada 90Hz. Kita saya root phone ni untuk enable motion sense tu menggunakan sensor tambahan daripada bateri 4 jam SOT jadi bawah 2 jam SOT. Wow. Memang teruk. Saya charge peranti ni 2 kali, kadang-kadang 3 kali. Okey. Memang teruk. Tapi dah tak layak tu buang. Itulah. Tapi apa yang buatkan saya gemar dengan Pixel ni adalah software experience dia. Okey. Dia macam Apple dia tawarkan iOS, the one and only OS untuk handphone dia orang lah. Tapi Google tawarkan ialah Android yang asli, yang benar-benar asli, yang peranti lain tak boleh pakai. Peranti lain mestilah dia akan letak theme dia lah, function dia lah, ada aplikasi gendut semua tu. Saya jenis yang pakai Google Assistant hampir setiap hari, hampir setiap masa. Phone ni punya Google Assistant, prestasi Google Assistant yang tak ada peranti lain boleh tawarkan. Okey, baik. Itu argument Fahim. Pendapat Fahim, baik. But that is your view. Tapi apa Fazli? Pasal Fazli ialah orang. Fazli macam tak setuju je. Tak, tu tengok muka dah tak puas hati. Apa benda dengan benda ni? Tak puas hati dengan saya. Fazli, untuk saya sendiri, saya tengok saya bukan tengok jenama yang daftar apa boleh masuk Malaysia je. Saya tengok juga jenama-jenama luar, contohnya macam apa yang ditawarkan oleh LG contohnya, LG V50. Dia just bukan boleh bagi phone macam ni, jadi bagi aksesori yang boleh buat phone tu as a foldable double phone. double screen bukan foldable lah. Tapi tengok juga phone lain sebab dia macam setiap flagship ni dia ada keunikan dia sendiri. Betul. Contohnya macam tak ada button macam HTC U12 tapi yang tu pakai Snapdragon 845 dah lama betul dah. Tahun ni rasa macam tak update kan? Tak ada. So agak rindulah apa yang HTC biasa tawarkan. Lepas tu Google Pixel ni saya baru juga dapat, tapi oleh kerana dia tak enable motion sense tu, kena root juga. Saya baru je dapat Google Pixel ni tapi tak explore lagi. Tapi pendapat saya sendiri rasa macam macam Google Pixel 3 XL je kalau tak ada motion sense tu. Betul. Walaupun lens pun kalau orang tak perasan memang tak guna pun lens zoom. Lepas tu untuk peranti saya akan pilih. Sebenarnya saya ada pilihan antara dua, sama ada Galaxy Note 10 ataupun Galaxy Note 10 Plus ataupun iPhone. Tapi ikut tak apa, dia bercakap pada hati. Ya, betul. Jatuhkan saja, jujur. Jangan pedam. Rasanya ni first time keluar daripada mulut saya. Saya rasakan iPhone adalah peranti terbaik yang boleh saya bagi kepada award tahun ni. Fazli yang selama ni Android fact tiba-tiba suka iPhone. Saya memang suka peranti Android sebab dia buat custom yang apa yang saya suka kan. Customization lah. Tapi oleh kerana saya menggunakan Macbook, saya gunakan iPad, saya gunakan Apple Watch Series 5. Jadi semua benda macam apa je dengan posting kau? Sudah kena sampah katnya. Dia dah balik kepada Apple ekosistem akhirnya. Saya cuba guna Huawei punya ekosistem tapi masalahnya adalah saya tak boleh nak beli Huawei punya laptop sebab saya suka tengok dia transfer file guna apa NFC tu. Huawei Share. Tapi beli pada masa sama ada official jual ke kat Malaysia. Dia tak ada Final Cut Pro, tu masalah dia. Okay. Lepas tu dia tak design untuk handle heat dengan banyak. Okay. Walaupun Macbook ni bukan, tapi Final Cut Pro tu kira macam laju lah daripada pakai Premiere Pro dekat laptop yang nipis. Lepas tu tak tak ada heat pipe yang bagus. Betul. Saya gunakan laptop Xiaomi yang nipis tu, dan bila buat editing video menangis. Saya terpaksa kerja sampai malam. Saya rasa daripada kita punya perbincangan awal ni dah nampak dah ada dikotomi di situ Macam setiap orang ada different need, different keperluan. Jadi macam Fazli cakap, dia rasa iPhone 11 Pro Max rata terbaik pasal dia ekosistem. Memang ekosistem. Dan saya guna 11 Pro Max sebagai saya punya secondary phone. Dan saya punya dah start pakai MacBook Air, saya pakai Mac Mini. Rumah saya punya television ada Apple TV Plus, Apple TV semua. Jadi memang saya akui jika anda mempunyai wang untuk delve into the whole ecosystem, memang tak ada phone yang terbaik bagi anda kecuali iPhone. Tapi kita kembali semula kepada kita punya kita punya main tadi. Yalah, phone terbaik. Untuk layak, ia harus ada hampir semua fungsi. Jadi saya orang pertama akan angkat bendera cakap, pasal saya kata, saya yang sendiri tetapkan bahawa benda-benda penting perlu ada. Galaxy Fold automatically disqualified. Pasal satu, kita tahu tak ada water rating. Dia punya fast charging 15 watt saja pada tahun 2019. Pada sekarang saya rasa 22.5 pun dah dianggap perlahan. Betul. Dan pada masa yang sama, ia adalah peranti yang kita tak tahu ketahanannya. Dan saya sendiri semasa mengulas dalam masa 2 minggu saja, saya ada skrin tu, saya tak berani nak bersihkan. Pasal dia kotor, saya tak berani sentuh. Pasal saya tak tahu sama ada dia akan rosak. Kita baca banyak story orang letak tangan je dah rosak atau dia dah start semaja. Jadi bila benda macam tu berlaku, di mana kita tak tahu dia punya long term. Pasal bila orang beli mercu, dia bayar 4-5 ribu atau 8 ribu dalam kes Fold. Jika orang kata ketahanan tak boleh dijamin, tak boleh. Jadi saya terpaksa go roll back kepada saya punya secondary favourite phone, Note 10 Plus. Wow. Jadi kita ada Note 10 Plus lawan iPhone 11 Pro, Pixel 4. Pixel 4 final, bukan OnePlus. Susahnya. Okey lah, saya akan pegang apa yang saya cakap dalam ulasan saya. OnePlus 7T Pro. OnePlus 7T Pro McLaren Edition. Okey, kita ada 3 sekarang yang tapi rasanya tu adalah satu perkara yang menjadi masalah juga. Contoh yang kita boleh bagi, OnePlus walaupun dia ada prosesor bagus, dia ada RAM besar, dia ada kamera cantik, dia ada charging laju pula tu 30 watt. Watt dulu ke baru T watt. Dia tak sebut watt pun, sebab dia cakap watt charge 30T better than watt charge 30 watt. Rasanya 28% lagi daripada yang biasa kan. Ya, tu saya pun tak faham macam mana dia buat. Tapi dia masih tak letak IP rating. Betul. Tapi dia kata dia boleh tahan percikan air. Lepas tu dia ada pop-up camera, which is tak ada lagi phone peranti yang IP rating bila ada pop-up camera. Ada beberapa pengulas YouTube kat luar sana dia buat ujian, memang tahan dia tenggelam kan. Tapi tak ada jaminan. Macam contohnya iPhone, Samsung kalau masuk air kan dia ada bagi warning tu kan. Dan kita boleh claim warranty, tak ada masalah. OnePlus dia tak bagi jaminan tu. Jadi itu problem juga sebenarnya. Jadi kau dah kalah dah sebenarnya. Tahu, tapi saya tak kisah pasal water rating, sebab tu saya akan pilih juga. Tapi antara feature baru juga, bukan pada IP rating je, sama juga macam wireless charging. Betul, tak ada juga OnePlus 7T Pro still tak ada lagi wireless charging. Apa sebab dia? Dia kata nak turunkan harga ke? Harga dah boleh sampai RM4,000 kot. Sepatutnya lah kan. Kita tahu OnePlus is a part of Oppo kan. Oppo dah keluar, Oppo pun tak keluarkan lagi wireless charging. Itu dia dah daftar dekat apa yang consortium wireless charging tu kan. Oppo dah daftar. Tapi ikut apa yang Pit Lau bagi tahu, dia punya charging speed yang dia nak tu, yang bagi keselesaan pengguna inginkan, sampai sekarang dia tak dapat selesaikan masalah memanas. Dan itu Apple pun sama. Betul. Semua phone yang ada wireless charging sekarang, semuanya akan memanas. Baik Pixel 4 yang 10 watt pun memanas, iPhone yang 10 watt pun memanas, Xiaomi Mi 9 yang 30 watt pun memanas. Huawei berapa watt? Huawei pun 20 something watt. Memanas. 25 watt. Sekarang ni yang paling laju ialah Xiaomi punya wireless charging lah kan, 30 watt. Itu pun memanas. Walaupun dia punya wireless charging tu dah ada kipas semua pun, peranti still memanas. Jadi OnePlus tak nak bagi isu tu dekat pengguna dia. Itu alasan dia, dan saya boleh terima alasan tu. Tapi tu masalahnya. Even apa yang saya cakapkan tu, tak ada IP rating, tak ada wireless charging. Salah satu benda yang OnePlus bagus adalah dia punya kemaskini dia. Dia antara yang pertama juga guna Android 10. Android 10. Betul. Kalau tengok apa yang dia first sebelum Pixel, macam wow. Mana nak dapat peranti yang ada Android 10 sekarang? Semua rasanya yang baru keluar pun tak ada punya pakai Android 10. Betul. No, tak ada. No, baru start rolling hari ni S10. Stable. S10 stable kat Jerman. Dan kalau kita tengok last year Januari lah kat Malaysia baru dapat. Jadi Januari dan Februari berperingkat. Tapi itulah sayangnya bila ada satu major flaw tu, yang dua fungsi yang saya cakap tu bila tak ada, jadi benda tu jadi macam tak layak. Boleh kata macam tu. Betul. Sebab sekarang mindset orang macam yang Effie cakap ke jadilah, dia nak ada semua benda yang lengkap. Semua kita bayar phone mahal. OnePlus ni 3,400, McLaren Edition 3,900. Dah harga iPhone 11 Pro, iPhone 11 biasa. Yang mana mempunyai semua ciri yang kita mahukan. Okay. Walaupun dia screen LCD, tapi dia adalah LCD yang terbaik antara semua phone Android yang ada LCD. Tak ada siapa boleh nafikan tu. Itu memang the perfect LCD. Sebab ada white color gamut yang memang cantik. So memang betul saya cakap, saya pilih OnePlus. Memang saya tahu OnePlus akan kalah dalam pemilihan ni. Tapi beberapa pengguna akan appreciate apa yang OnePlus cuba berikan. Memang tak ada rating, tapi at least dia kata dah ada splash proof. Dia melegakan sedikit lah hati pengguna. So okay, berbalik kepada apa yang saya cakap tadi. Bukan nak cakap OnePlus 7T Pro je yang tak layak. Betul. Gaming phone tak layak ke nak masuk dalam best smartphone dalam ni? Apa sebab dia tak layak? Saya cakap tak layak sebab kualiti kamera. Kualiti kamera. Saya setuju di situ, pasal saya rasa dalam tahun 2019 sebenarnya bukan benda baru. Kita ada tengok Google punya statistik. Dalam pengguna di Malaysia, benda yang paling penting sekali pertama ialah, tak salah saya, ialah kamera, diikuti oleh kapasiti bateri ataupun ketahanan bateri dan juga processing power. Kita boleh argue bahawa processing power dekat ROG Phone 2 ke Red Gaming, Nubia Red Magic 3S. Red Magic 3S semua ada 855 Plus, Snapdragon memang berkuasa, tapi kita tahu bahawa kamera tak ada, tak elok, tak juga pula. Dia jadi niche. Jadi jatuh pada kategori macam lebih kurang macam Fold lah. Dia unik tapi kamera dia hanya sama dengan Note 10 Plus. Tapi kenapa perlu bayar dua kali ganda jika bandingkan Note 10 Plus? Betul. Kita boleh dapat the same thing. Jadi kat situ sekali lagi saya cakap, itu sebab kenapa saya rasa saya berbesar hati cakap Note 10 Galaxy Fold saya tarik, pasal nampaknya walaupun saya suka, tapi kalau kita tengok pada majoriti orang yang tak pernah guna, macam Fazli tak nak guna, dia banyak masa kita discuss, kenapa kata Galaxy Fold best? Saya kata kena pakai. Betul. Dan itu masalah je. Selagi tak pakai, tak tahu kenapa ia best. Tapi nak entry, nak masuk tu 8,000, berapa orang boleh guna? Dan saya tahu dekat Kuala Lumpur sendiri hanya ada beberapa showroom Samsung saja benda yang kita pegang. Jadi unless dah pegang, dah pakai untuk berkurang seminggu, baru dapat rasa kenikmatan dia. So susah kan kita kata ni best. Kerana korang kena percaya apa aku cakap tu best. Tapi betul, kita at least kena ada ramai yang cuba dulu. Phone 8,000 tak semua orang mampu. Betul, orang Malaysia ramai je yang gaya-gaya. Tapi macam Effie cakap lah, water rating tak ada. Kita beli 8,000, kalau screen rosak dah lah. Memang dia power, tapi kalau orang yang beli phone tu suka main PUBG yang ganas tekan-tekan, tak berlubang phone tu. Tak, screen plastik lembut. Jadi kita tu sekarang processor. Saya tak ada orang akan beta cakap bahawa A13 ialah processor paling power. Jadi meletakkan 11 Pro Max di hadapan di situ. Betul. Okey. Dan kalau dulu orang cakap perbezaan antara chip A ni dengan Snapdragon mungkin atau sekitar 10% atau 15%. Tahun ni kita dapat lihat perbezaannya melangkaui 20%, lebih tinggi daripada 20% kalau kita tengok pas kita multiple. So memang nampak dia punya jump tu sangat tinggi. Padahal boleh saya argue bahawa A12 pun jika kita tengok dengan Snapdragon 855 Plus, perbezaan sangat kecil. Betul. Walaupun dah over 1 year. Jadi A13 tu dah jadi powerful. Ini meletakkan pilihan Fazli di hadapan. Jadi tapi itu adakah iPhone sesuai untuk gaming? Persoalan saya adalah bila iPhone dah A13 melangkaui apa yang Snapdragon buat. Jadi Android macam dia tak fokuskan dekat gaming, tapi benchmark dia tinggi. Jadi persoalannya adalah benchmark tu kira ke untuk device macam tu yang orang tak kisah pun berapa dia punya benchmark. Lepas tu untuk peranti gaming, kalau untuk iOS, pengalaman saya sendiri bermain menggunakan iPhone, memang akan cepat panas sebab dia memang tak ada heat pipe. Tapi saya tak pernah dengar pula orang komplain kata iPhone panas bila main game semua. Caveat di situ, orang iPhone tak akan komplain telefon dia orang. Untuk apa pengguna iPhone dia tak pernah. Mana ada iPhone user yang komplain phone dia panas ke tak, betul, apa tak cukup bateri ke apa, tak ada. Walaupun orang user tu adalah iPhone SE, dia tak akan bagi tahu phone dia tak bagus. Dia akan bagi tahu iPhone juga itu bagus. Baguslah dia tutup aib dia sendiri. Lepas tu dia punya charger pula bukan senang nak kata senang juga sebab ramai yang guna iPhone kan untuk mengecas peranti tu. Sekarang dia, dah tak ada problem lagi charging kan. Jadi charger pun dah laju 18 watt still bagi saya agak perlahan. Ada yang lagi laju untuk peranti tapi Android. Kena tahu kenapa dia buat 18 watt. Dia dengar cakap Google. Ya, piawaian power delivery yang setara, yang selari. Dan kita tahu macam kita kembali semula kepada persoalan bahawa ekosistem tadi. Kesemua produk Apple sokong PD sekarang ni. Macbook pun power delivery, Mac Mini, iPad Pro pun power delivery. Jadi diorang lebih kepada nak gunakan charger yang satu. Kalau kita ada satu charger 80 watt macam Macbook 1695 boleh guna untuk Macbook, untuk iPad Pro, boleh guna untuk iPad, untuk iPhone, tapi kena ada kepala. Yalah, itulah masalahnya dekat Apple, dia masih Lightning, kecuali Macbook dan iPad Pro yang barulah. USB-C. iPhone masih lagi Lightning, itu sedikit kecewa, tapi still boleh bagi 18 watt dan dia boleh ubah. Power delivery sepatutnya hanya USB-C to C saja tau. Itu yang sepatutnya yang pihak USB kenalkan. Tapi Apple dia memang power kat situ. Tak pasal dia pakai USB 3.1 format walaupun kepala dia Lightning, betul. Tapi apa yang membuatkan peranti tu, walaupun pakai, kita nak benchmarkkan, kita nak setkan standard untuk pilih the best smartphone yang kita boleh bagi, apa yang membuatkan phone flagship tu tak layak? Saya buat dia tak layak bila dia dah mula tak ada feature. Betul. Saya rasa macam ni ya, kita cakap tadi tak ada IP rating, wireless charging, tak ada wireless charging. Pasal kita nak bagi the best of the best, dia kena ada the best. Adakah RAM tu memberi apa? Satu hard juga. Saya rasa RAM hanya akan sebab iPhone 4 GB kan sekarang. 4 GB. iPad je yang sampai 6 kan. Saya rasa RAM hanya akan menjadi isu jika management tak elok. Dia senang cerita, RAM ni hanya akan jadi isu dekat Android lah. Tak juga. So berapa Android punya RAM requirement? Okay, kalau mercu lah, kalau saya personally, kalau Android, masa kita tengok sekarang peranti mercu, yang paling mercu dan paling premium, memori dia 12. Jadi rasa 12 tu jadi benchmark standard untuk mercu. Kita tengok OnePlus 7T Pro McLaren 12GB RAM, Note 10 Plus pun 12, Red Magic 12 ke? Red Magic 8 saja. Dia ada option 12. Dia ada option 12. Tapi phone yang kita cakap sekarang ni semua tak sampai 12 kan? Note 10 Plus ada? Note 10 Plus? Oh, okay. Tapi pendapat saya personally lah, kenapa dia iPhone dia boleh letak RAM yang kecil tapi power management dia bagus, Android sampai kena letak 12GB itu sebab Android itu sendiri tidak mempunyai pengurusan RAM yang sehebat iOS. Katanya. Sebab tu bila dia letak 12 ini based on penggunaan OnePlus 7T McLaren lah. Dia ada 12GB RAM. So saya tak buat apa-apa pun dekat phone ni, dah 6GB RAM pakai dan 6GB RAM baki. Sebab tu dia boleh perform dengan baik. Tapi itulah persoalannya, kenapa tak buat apa-apa dan tak ada benda running kat background pun sampai 6GB RAM digunakan? Apa yang diproses? So dia punya catch. Itulah kenapa sampai perlukan banyak macam tu. Personally, daripada saya punya penggunaan, saya rasa peranti yang paling power setakat ni dari pengurusan multitasking dia, saya bagi kepada Fold dengan Note 10 Plus. Saya guna 11 Pro Max dengan iPhone 11. Saya sedari walaupun dah 13.2.3 masih lagi ada masalah. Saya pergi 3 app ke belakang. Saya buka Twitter, lepas tu nak ambil gambar, kata aku dah nampak benda kelakar ni. Kita tukar kamera, ambil kamera, ambil gambar. Lepas tu, kita nak edit dulu. Nak pakai editing yang ada dalam galeri iPhone, pasal itu yang paling best lah. Kita tak payah pakai third party. Saya edit gambar, naikkan keterangan sikit, saya balik kat Twitter, balik nak post gambar, refresh. Betul. Saya rasa itu masalah. Dan benda tu saya tak ada masalah langsung masa gunakan Fold dan gunakan Note 10 Plus. Dia ada peranti yang saya pakai. Saya tak pakai banyak sangat yang lain ni. Dan dekat Note 10 Plus ni dan juga Fold, saya boleh pergi ke mungkin ke 12 aplikasi, lakukan benda sama macam saya cakapkan tadi, tapi tak akan ada sekelas mula. Jadi kelebihan di sini yang saya rasakan Fold dan Note 10 Plus ada. Kita concentrate kat Note 10 Plus lah, pasal Note 10 Plus saya punya pilihan second runner lah, pasal tadi dah disqualified. Ini adalah yang paling multitasking, paling power saya rasa saya gunakan tahun ni. Personally saya rasa ini yang paling best multitasking. Okey. Saya pakai Note 10 Plus saya tu dalam masa 2 minggu saja. Untuk 8GB RAM ke ni? 12GB RAM. 12GB RAM. Ha, oh, saya, okay. Sama saya pun pakai yang 12GB RAM. Saya setuju kata Efi. Saya uji tu untuk Axis gaming. Saya buka 4 permua serentak dan bila kita tukar antara permua pun dia tak refresh. Oh, untuk 12GB RAM. Yes. Oh, wow. Dia tak refresh. Tapi lah game of course lah pause, dan kalau kita main online dia mati lah, of course lah mati kan. Tapi dia yang penting dia tak pergi balik kat loading screen, okay. Semua itu yang penting. Dia tak restart lah. Dia tak restart the app macam iPhone buat. Betul, saya pun pakai iPhone. Ya, yeah, saya pakai iPhone. Sorry. Sebab lepas tu beli Pixel. Tak, sebab kita nak uji semua, kita kena try semua, dah baru boleh pergi boleh bagi opinion yang betul-betul jujur dan tepat. So, bila saya pakai iPhone, sama tak kemaskini yang terkini, berlaku macam Efi cakap, saya hanya buka 3 aplikasi saya. Saya dah buang semua. Saya hanya buka 3 aplikasi. Kegemaran saya adalah WhatsApp, Facebook dan Twitter. Dan WhatsApp pun refresh. Dan dah tak ada orang chat pun. Pun boleh refresh. Macam, why? Saya rasa, kerana dalam WhatsApp ni, pasal WhatsApp ni dia banyak sangat. Mungkin banyak sangat. Kena banyak sangat pengguna RAM. Lepas tu mungkin, kenalah group yang banyak orang update. Jadi banyak pula group lah. Banyak group. Ya, saya rasa sebab Facebook tengah curi data. Tak jangan macam tu kat sini. Okay. Not just boleh kata software je. Kita kena tengok juga ada satu device yang boleh kata kalau bukan satu problem tu, dia antara yang terbaik. Dia memang tak lari dalam list tu dah. Apa? Peranti tu adalah Huawei Mate 30 Pro. Oh. Yang mana peranti tu tak ada GMS. Device tu kalau apa? Kalau kita tak ada problem tu, boleh kata letak atas lah. Kita dah sekarang dah kita bercakap pasal perisian pula lah. Okey, pasal perisian, okey. Teruskan tadi pasal Mate 30 Pro. Apa masalah dengan Mate 30 Pro sebenarnya? Masalahnya satu je, tak ada GMS tu je. Jadi masalah kalau sebab dia tak ada core untuk run Google Play Store. Jadi kita perlu side loadkan benda tu. Yang mana saya ada buat tutorial untuk buat benda tu, tapi pada masa yang sama tak ramai orang suka buat benda tu, especially bila bayar harga boleh capai RM4,000. Dan saya nampak ramai juga yang kata apa, dah beli mahal, tak ada apa, tak ada Play Store, susah juga. Jadi apa pendapat? Okey, sebagai yang pakai Pixel, yang tak kata pakar tapi tahulah selok-belok Google Play Services ni, bagi saya betul. Peranti Android wajib ada Google Play Services. Mesti ada. Paling teruk yang saya perasan adalah contohlah saya ni suka kadang-kadang pakai phone dari China, Xiaomi ataupun Realme ataupun OnePlus yang import set. Dia pakai Hydrogen OS, yang Realme dia pakai Color OS. Walaupun dari China, dah deep down dalam setting tu ada Google Play Services terbina. Kenapa? Sebab mungkin kemaskini aplikasi. Dan terkini kalau aplikasi kamera dia dah menggunakan Google Camera punya API. GMS. Bukan GMS. Gcam, dah boleh pakai Gcam. Dia pakai Gcam punya API. So, that Play Services adalah orang kata otak untuk segala servis-servis Google berfungsi. Dia kata tapak tapak rumah. So, tak ada benda tu, kamera dia tak akan jadi cantik sebab AI dia. Nampak? Orang pun pakai AI Google kan. Power kan, Oppo. Okay, lagi satu sebab Play Store. Okay, ya betul Huawei ada store dia sendiri lah, Huawei App Gallery. Tapi sampai hari ni tak ada lagi Facebook, tak ada WhatsApp, tak ada Instagram, tak ada Twitter. WhatsApp tak ada? Tak ada. Yang saya perasan, bagi saya banyak lakukan perbankan. Perbankan setahu saya tak ada lagi yang macam Maybank dan CIMB. Benda yang kalau ada pun tak boleh pakai sebab okay, dia tak ada safety net. Google Play Services adalah satu fungsi untuk enablekan security yang bernama Safety Net untuk dari segi data dicuri ataupun security daripada keterlaluan. Dan benda tu adalah berasal daripada Google Play Services, sebab tu Google pun ada Google Play Protect. Walaupun offline, dia masih boleh scan segala benda-benda bahaya dalam peranti. Hari tu saya ada cuba Huawei Mate 30 dan saya install app Maybank, tak boleh login. Memang tak boleh login. Dia tak tiba nak jangan detect phone tu sebagai dah di-root. Walaupun Huawei punya phone semua tahu, saya rasa sampai hari ini semua tahu peranti Huawei atau Honor memang tak boleh di-root. memang tak boleh langsung. So sebabkan tak ada safety net tu, aplikasi-aplikasi itu tak boleh gunakan. Berani ke anda nak install APK dari luar untuk tujuan perbankan? Berani ke? Yakin lah. Kalau anda tak kisah ada duit banyak, tak kisah duit hilang, silakanlah. Tapi macam salah satu method yang saya bagi adalah transfer daripada phone yang dah memang ada Google Play Protect, transfer je app banking tu, guna masuk dalam Huawei Mate 30 Pro. So benda tu, app tu masih lagi legit kan? Betul, memang legit. Cuma dia dah tak dilindungi dengan that safety net, dengan Play Protect tu lah. Benda tu adalah sistem security yang bagi saya dalam Android penting. Banyak kata kalau apa, untuk latest update security untuk app tu memang tak dapat lah. Macam saya yang review Mate 30 Pro tu, Aman. Saya rasa macam saya kata dalam saya punya ulasan, Mate 30 Pro ni macam sebuah Ferrari, enjin yang powerful, dalam leather yang cantik, dalam tu ada awet cantik gila. Tapi bila pergi luar ada dua tayar je. Memang dia boleh jalan, tapi mungkin jalan mungkin lambat. Dia dah tak boleh. Dia kalau sebuah peranti dia jual berapa harga? 3799 ke 36? 38 tak silap. 3599. Oh, sekarang 35. Huawei Mate 30 Pro saya nampak dekat Facebook, tak tahu harga rasmi ke tak. Rasa dah murah dah. Tapi ya, bayangkan membayar harga yang banyak macam tu, tetapi tak ada benda yang paling penting bagi kita, iaitu tak ada Gmail, tak ada apa, dan kita kena lakukan sendiri secara manual, macam kita beli peranti Huawei tahun 2013 2014 dulu yang sometimes app tak boleh jalan, kena download. Betul. Dia tak logik. Macam saya punya main problem saya sebenarnya bukan aplikasi sangat, pasal saya ada multiple phone, tak ada GMS tu tak ada problem. Saya special case lah, tapi saya cuma ada problem di mana benda-benda lain yang buatkan P30 Pro saya suka dan buat saya suka kan Mate 20 Pro tahun sebelum tu. Tahun lepas saya kata Mate 20 Pro best phone. Betul. Dan masalah dia ialah audio dia dah tak best. Bayangkan audio banyak peranti macam iPhone ada Dolby, Samsung Note ada Dolby, tapi dekat Mate 30 Pro tak ada Dolby. Saya buat side by side audio, saya letak Mate 20 Pro dengan Mate 30 Pro, same configuration speaker dengan P30 Pro sekali. Bunyi dia tak sebaik pasal dah tak ada Dolby tu yang akan optimisekan audio. Saya orang banyak dengar muzik tak jalan. Jadi macam kata Fazli juga, kita dah menyedari bahawa perisian itu sekarang penting. Betul. Kita take for granted semua Android ada benda tu. Jadi unless korang tak pernah pakai peranti yang tak ada GMS, memang susah. Dan macam awal tahun ada Oppo Reno, kita dapat pada China punya device. Dia punya proses nak pasang tu, wow, sangat problematik. Jadi perisian penting. Betul. Jadi at the same time kita juga nak argue bahawa kemaskini juga penting. Betul. Jadi ini sebenarnya satu masalah dengan Note ni, yang saya melibatkan ni, saya kurang gemar dengan Note ni ialah kita sekarang dah nak hampir Disember. Masih lagi pakai Android Pie. iOS sekarang walaupun banyak problem, kalau tengok Twitter saya selalu komplain 13.3 ada selalu problem, tapi at least bila ada major problem akan roll out secara global. Apple buat update cepat gila sebab dia launch iOS 13 bulan 9. Dan saya ingat within sebulan dah ada 5 update. Macam dan, wow, Apple tak silap dalam masa 4 minggu dah 13.1. Betul. Dan kita tahu Pixel ada advantage yang sama juga, walaupun sedikit perlahan dan hanya untuk peranti Pixel 4 saja kan. Tapi dekat iOS kelebihan dia, pakailah iPhone XS ke, pakai iPhone 10 ke, iPhone 6 atau iPhone 7, dia kata hari ni 13.1 download semua dapat. Saya rasa dekat sini mungkin orang tak agree, tapi saya rasa sekali lagi macam tahun lepas yang argument kita katakan bahawa kalau perisian ialah penting bagi anda, iOS. Betul. Jadi kita sekarang kembali kepada Fazli punya pilihan 11 Pro Max tadi. Okey. Ni berbalik kepada Fahim. Yang mana bercakap tentang update kemaskini slow. Google Pixel 4 dia tak official dekat Malaysia. So pendek kata memang disqualified untuk masuk dalam peranti terbaik yang ditawarkan. Betul. Dia sneak kau di belakang tikam. Dan pada masa macam kata-kata dia, banyak function-function yang cool, macam kata-kata dia yang sense apa semua tu, tak boleh pakai dekat Malaysia sebab dia kena root. Betul. Okay, benda ni pun sebenarnya software. Hardware tu dia dah ada. Dia tak limitkan hardware, dia limitkan software. Dan ni Google buat kerja gila, dia limitkan guna GPS. Sebab ada kawan itu, dia masuk je Singapore, Motion Sense terus pakai, tak payah reboot, tak payah apa. Dia memang betul-betul pakai GPS yang offline. Jadi pasal, okay, kita cakap tadi, kalau tak ada function, tak ada perisian yang complete, telefon tu terus disqualified. Jadi kalau kita disqualifiedkan Mate 30 Pro so, kerana perisian dia tak complete, Ferrari yang hanya 2 tayar. Maaf Fahim, saya rasa Pixel kat sini. So, tak, apa? Lagi satu pasal Pixel, ni first time juga. Okay, kita tahu Google memang bagi update cepat, tapi 3A hari tu lambat seminggu untuk update. OnePlus dah dapat dulu. Macam wow, kali ni Apple menang dari segi software update. Google yang kita kenal pasal software kalah dengan Apple. Macam tahniahlah Apple. Saya tak argue yang iPhone 11 Pro terbaik. Saya tak pakai tapi tak mampu. Saya pakai 10S pun saya dah dapat dah 13.2.2 yang latest, 13.2.3. Ah, 0.2.3 saya dah dapat dah. Macam cepat gila. Memang best. Itu saya macam Obey cakap mula-mula tadi lah. Harga tu adalah perspektif masing-masing, subjektif masing-masing. Subjektif. So jika anda mahukan latest update, bukan Android dah sekarang, bukan Pixel dah, betul. Ambil iOS, ambil iPhone. Kalau nak ekosistem antara yang terbaik pun Apple. Kalau gunakan Macbook, kalau gunakan iPad, gunakan Apple Watch, iOS, iPhone adalah yang terbaik. Nak cakap ekosistem, Google ada ekosistem dia. Tapi Pixel ni tak jual kat Malaysia. Ya. Yeah. Google Home tak jual kat Malaysia. Banyak betul lah disadvantage. Semua ekosistem Google yang jadikan. Okay, let's say lah kita tak pakai Pixel, kita pakai Android apa-apa pun, kita boleh je pakai Google Assistant untuk kawal that ekosistem. Tapi produk-produk peranti berhubung yang betul-betul bagus untuk digunakan tak jual di Malaysia. So Android, sorry. Tapi ada satu persoalan dia yang masa mula-mula dia diperkenalkan, jadi kita tak persoalkan dah sekarang. Betul. Yang mana agak sensitif dulu masa mula-mula dia keluar, ramai orang kritik gila-gila, iaitu notch. So sekarang ni dekat iPhone ni masih lagi kekal. Rasanya dah ada 2 generasi, 3 generasi, 3 generasi. Takut besar macam ni. Adakah kita masih boleh terima Apple buat macam ni? Sebab kalau tengok Android, dia dah pakai macam ni, dah pakai kecil, dah pakai lubang kamera, punch hole. Pixel 4 walaupun tak ada notch, tapi dia dah besar. Ni dah macam tahun 2017, 2016. So adakah notch ni masih boleh diterima? Saya punya argument ialah bagi orang dah guna 10S Max dengan 11 Pro Max, siapa yang pernah gunakan peranti ada notch dekat iPhone ni, after a while kita tak nampak. Sama juga saya gunakan Mate 20 Pro sebelum ni dan juga guna Mate 30 Pro untuk sementara. After a while saya tak nampak. Satu notch yang orang tak boleh move on, Pixel 3XL. Notch paling hodoh dalam dunia. Oh ya, tu bathtub punya notch. Paling teruk sampai sekarang. Bila saya tengok balik review-review YouTube yang Mas Ali buat semua tu, sampai sekarang dia masih kutuk lagi Pixel 3XL punya notch. Dia bukan notch dia yang besar, dagu dia pun besar juga. Ya, itu satu. Dan design kat bezel tu tak sekata langsung. Saya rasa bezel tak akan jadi masalah jika dia ada purpose. Betul. Dan kita akan pergi kembali macam Prisian dia cakap tadi, Face ID saya rasa sampai sekarang dah 3 tahun ada Face ID, tak ada sistem yang lebih integrated. Kita tahu phone Huawei semua ada juga dia punya 3D Face ID. Tapi integration kepada sistem sekarang yang mungkin boleh lawan dia kat Pixel 4 lah kan, yang full integrated. Tapi banyak aplikasi perbankan dan security yang lain tak support. Tak support lagi? Betul. Kena root juga. Okay, tak ada masalah. iPhone menang lagi. iPhone menang lagi. Nak cuba menangkan Android tapi teringat pula ada flaw dia. Pasal kita ini ialah orang kata ini adalah guideline kita tetapkan sendiri. Betul. Jadi dia sekarang kita iOS nampak? Agak kadang jadi 11 Pro Fazli. Nampak tak kita game kat situ? Betul, sebab saya sendiri terkejut tau bila iPhone 11 masa Apple announce 11 Pro dan 11 Pro Max, saya terkejut dia memberi satu nampak macam tak ada perubahan drastik. Tapi ia sebenarnya satu perubahan yang sangat drastik. Lagi-lagi kat kamera, software. Dia first time pakai software gila-gila kat kamera dia. Padahal Google atau Android lain dah smart HDR dah bertahun-tahun, Apple baru pakai, dan bila dia buat, it's perfect. Dan kita terus segue kepada kamera. Jadi kamera saya rasa 11 Pro Max. Kenapa? Berapa kamera kita nak ada dalam? Berapa kamera ada? Saya Berapa kamera nak ada, saya rasa bergantung pada apa orang nak. Tapi memandangkan kita tadi kita letak kena ada semua. Jadi yang macam Note 10 Plus ada 3, ada ultra wide, wide dan juga telephoto. 11 Pro Max pun ada 3-3. 60 macam mana? OnePlus 7T Pro ada 7T Pro ada 3-3. Kita ada telephoto, wide angle dengan wide yang biasa. Makro pun boleh juga. Makro boleh juga. Dan makro dia boleh digunakan pada 3-3 lensa. Ya, betul. Itu yang tak orang buat. Itu sebenarnya saya agak mengejutkan saya bila dapat tahu benda tu. Makro wide angle. Wow. Orang lain ada dedicated makro camera, tapi dekat OnePlus tu dia pakai software je tau. Guna semua. Semua kamera kau nak ambil kau semua. Okey, tapi kayaknya saya terpaksa mencantas kaki saya sendiri pasal saya rasa kamera pada peranti Samsung tahun ni walaupun okey, elok daripada last year, tapi dia pada hemat saya hanya guna 11 Pro Max. 11 Pro Max masih lagi menang dari segi kemampuan kamera. Jadi korang yang guna 7T Pro, mana lagi elok? 11 Pro Max atau 7T Pro? Saya dulu. Okey, saya itu dah pinjam iPhone Obey sikit, tengok iPhone 11 Pro. Saya try kamera dia, saya mula tak suka sebab time tu Deep Fusion tak ada lagi. Okay, so saya cakap OnePlus 7T Pro lagi hebat lah. Tapi lepas Deep Fusion dia keluar, yang saya hanya anggap itu adalah satu smart HDR seakan Pixel. Bukan. Dia bukan setakat meng-HDR-kan perkataan baru tu meng-HDR-kan sesuatu image, tapi dia mengekalkan butiran. Contoh sampel yang Apple berikan yang saya ingatkan fake ialah tekstur sweater kita boleh nampak dengan jelas bila zoom baju tu. Okey. Saya terkejut dekat situ dan bila saya try sendiri ambil gambar. Rasanya kita pernah try kita masa Deep Fusion masa mula-mula baru launch kita tu. Kita tengok dekat satu fabric daripada laptop. Casing laptop phone, dekat phone yang tak ada Deep Fusion dia akan ada satu tumpuk-tumpuk which is blur lah. Tapi dekat yang ada Deep Fusion kita boleh nampak tekstur jadi fabric tu. Orang nak tahu sekarang kamera siapa menang, 7T Pro ataupun 11 Pro Max? Kita mula dengan fotografi dulu sebab kita pergi kepada videografi pula. Fazli, fotografi dulu. Sebenarnya saya ada banyak persoalan bila cakap pasal fotografi. Sebab kalau kita tengok lensa yang ada available dekat sekarang, macam patutkah kita ada, kita letak benchmark kata 108 MP ke 64 ke 48 MP ke? Jadi benda tu macam never ending story. Betul. Sebab setiap hasil yang dibuat oleh setiap phone ni akan berbeza walaupun pakai sensor yang 48, 68 ke memang lain. Pada saya, untuk peranti yang boleh kata cantik tangkap gambar ni tak dinafikan lagi adalah Google Pixel. Persoalan saya juga adalah DSO mark tu boleh kita nak ikut kat situ ke ataupun tidak. Lepas tu untuk available camera untuk menangkap gambar, bagi saya OnePlus 7T Pro tu antara yang terbaik juga. Walaupun dia tak termasuk sebab dia dah disqualified dah. Tapi saya dah takkan gambar dekat Langkawi sekalipun guna highlight yang terang, shadow yang gelap, boleh kata antara yang terbaik juga untuk menangkap gambar. First time Fazli puji OnePlus ni. Untuk iPhone pula saya sukakan dia punya Night Mode sebab sangat senang nak guna. Lepas tu benda yang Android tak boleh nak ikut lagi sekarang ni adalah cara dia tunjuk gambar tu sebelum kita tangkap gambar. Oh ya, yang ada preview kat tepi. Bukan dekat kamera biasa je, malah dekat night mode yang dia bagi pun. Sebab kita tahu kan, kalau dekat Android nampak gelap ni, kita tangkap gambar, oh baru nampak. Yes, tapi betul. Dekat iPhone dia dah naik semua benda. Night mode dia live, dia real time processing. Kita tengok okey, macam ni kau akan dapat bila kau tangkap gambar. Dia ada live view lah. Night mode dekat iPhone antara yang terbaik juga. Okey. Tapi dari segi apa? Okey, kita bercakap tentang fotografi je dulu kan. Megapixel tu penting tak? Kalau nak saya rasa megapixel tak penting. Saya rasa at the end of the day, at the end of the day ialah macam saya buat blind test dekat Aman je. Tak cakap megapixel, tak cakap apa kamera. Saya cakap gambar mana paling elok. Betul. At the end of the day, apakah hasil gambar boleh diambil itu cantik atau tidak. Jadi saya rasa kalau saya letakkan gambar, orang tak tahu brand apa, orang akan pilih gambar yang cantik. Jadi saya sendiri rasakan kalau segi kamera yang saya guna, 11 Pro Max lepas dah ada Deep Fusion, memang jauh dia punya perbezaan. Gambar yang selama ni nampak macam dull, dia lagi pop. Ada detail. Benda yang antara kritikan saya yang ada pada kamera iPhone selama ni ialah gambar tak cukup detail. Salah satu perkara yang saya perasan juga, saya dah guna kamera yang pakai 108 ke 64 ke 48 megapixel, lagi banyak megapixel yang boleh guna. sebenarnya memang betul gambar tu akan lebih detail, tapi pada masa yang sama bila kau dapat detail tu, bila tengok dekat screen phone dia akan jadi gelap. Sebab 12MP yang iPhone pakai ni 12MP, sebab dia ada pixel binding, dia macam pixel binding tapi dia baca benda tu as satu benda, jadi pixel tu lagi terang. Jadi gambar tu nampak lagi pop automatically. So nampak ada disadvantage dia, ada advantage dia dekat situ bila pakai megapixel rendah, megapixel tinggi. Tapi sekarang siapa menang? Siapa yang menang tu persoalannya. Untuk media sosial, obviously saya akan cakap untuk yang 12MP dah mencukupi untuk iPhone sekalipun. Tapi untuk dapat detail yang lagi cantik, saya prefer kamera yang ada 48, 64 ataupun 100 lebih. So, kedua adalah OnePlus 7T lah. Kedua adalah OnePlus 7T. Mungkin. Wow. Okay. Yang dah disqualify. Jadi sekarang sekali lagi menghala ke Fazli nak menang ni. Kita kena cari kenapa dia pilih 11 Pro. Jadi kita nak cari macam nak cantas kaki Fazli, pasal saya dah, saya punya device dia dah teruk kena tumbuk tu lah. Okay, satu lagi device yang saya nak tanya lah. Aspect ratio yang screen guna. Contoh yang aspect ratio yang paling pelik sekali adalah Sony X1, Sony X1. So yang tu ada HDR screen, ada HDR screen, 4K, ada kamera sensor, kamera boleh rekod HDR kot. So, dia kena first dalam dunia 4K HDR OLED. Yes, 4K HDR OLED. Saya punya spesifikasi, tapi dia agak tergelam dekat Malaysia ni. Tapi patutkah kita letak Sony ni dalam list untuk hadiahkan sebagai peranti terbaik? Ew. Kenapa? Saya rasa kan tak layak, pasal sekali saya cakap tadi peranti tu mesti ada software yang elok. Dan daripada apa yang saya nampak early review apa semua, kita tak dapat phone tu, unfortunately. Saya dapat try satu hari sepanjang hari bersama saya. Okay, adakah dia punya software tu memang lambat? Adakah kamera dia memang lambat seperti yang diwar-warkan oleh banyak reviewer atas talian yang saya nampak? Betul ke? Atau dah ada improvement? Masa saya pakai tu adalah first month dia launch secara global, tapi tu kat Hong Kong. Hong Kong tak kira global lagi, Hong Kong. Ya, kira global lah, dah meluas. Saya berani cakap kan Xiaomi yang 500 lagi cantik lah. Tapi lepas tu screen ke dia punya kamera? Kamera tu memang teruk. Saya transfer gambar tu sebab ingat nak buat comparison sendiri kan. Macam ya betul kamera Sony. Walaupun phone lain pakai lens Sony yang lagi cantik, phone Sony sendiri yang pakai sendiri punya lens tak cantik. So back kepada Efi, software dia tak mampu membuat pasca proses sebaik iPhone, sebaik Google ataupun sebaik OnePlus. Dia tak ada kemampuan tu. Memang dia mampu dekat hardware saja. Screen dia pun kat hardware, kamera dia pun kat hardware. Software dia dah tak pro macam zaman-zaman Xperia Z3. Zaman tu memang wow, kamera dia memang one of the best. Time tu competitor lah OnePlus One, S4. Time tu memang dia menang. Tapi sekarang dia dah ketinggalan. Sebab tu Fazli cakap dia tenggelam dalam pasaran. Teruk gila kamera dia. Okay, so macam apa Fahim cakap, dia punya software dia dah teruk. Kamera ke software dia? Kamera dia teruk. Sekali lah software dia dan software dengan kamera dia antara apa, boleh kata teruk lah. Satu benda lagi hardware yang saya tak suka dengan Sony ni sebenarnya dia punya vibration motor dia. Vibration motor dia mesti pakai klasik motor tu tau. So sama, dia tak boleh hati. Sama macam software phone-phone China lah. Saya pegang phone tu dekat KLCC kan, macam pegang macam panjang macam remote TV aku rasa. Lepas tu kan home button macam, Apa ni? Butang dia macam rasa vibration macam murah gila. Vibration zaman lama. Memang zaman tu betul-betul lama. Tahun 2000 berapa, 2009 rasa macam. Jadi itu adalah one of the major turn off saya bila pegang phone tu, walaupun dia ada, dia kata unik ada pakai. Jadi bila dapat notification pun rasa pelik gila. Dia rasa geli tau. Dia geli, dia rasa bunyi pelik macam macam Nokia yang dulu. Saya kalau haptic, saya rasa saya paling suka setakat ni pakai Pixel 4 punya haptic. Dia punya haptic macam berasa macam Nintendo punya haptic. Dia sangat lain. Okay, senang cerita macam ni. Okay, kita tahu yang iPhone 7 Apple yang first buat Haptic Engine yang antara the best. Mula dengan iPhone 7 dan ke atas, dan itu je standard dia, je tak ada improvement apa-apa. Dan bila Pixel 3 yang first, Pixel 2 first yang ada that haptic engine, terkejut gila semua orang. Wow, Pixel 2 kan? Dah ya Pixel 2 ke Pixel 3? Lupa lah. Contoh kat iPhone yang satu benda yang saya realise kan, kalau kita ada menu rolling, kalau kita scroll tu rasa macam tangan kita memang ada atas scroll wheel. Betul. Kita tekan kat home apa app drawer tu, tarik tu macam tu. Haptic tu memang saya rasa dekat iPhone ada itu, yang dia punya haptic dia memang best. Betul. Pasal itu saya guna Macbook Air yang baru pakai Force Touch tu, memang best lah dia punya haptic dia ni. Hidup lah. Hidup. Pixel pun sama agak. Saya boleh dapat the same thing, macam benda tu rasa macam betul, macam bukan pakai scroll wheel tu. Bukan sekadar bottom biasa je, macam phone lama. Memang rasa ada different. So adakah Haptic Engine pun salah satu faktor untuk dapatkan phone terbaik? Kalau ikutkan apa yang kita list ni, memang pakai Haptic Engine. Ha, so, itulah. Tu lah. Ya, OnePlus pun dah pakai Haptic Engine kan? Yes. Antara phone kedua selepas Pixel. Oh ya, yang paling terkejut ialah itu saya dapat cuba Realme X2 Pro. Ada Haptic Engine. Dan phone tu saya beli kat China, harganya hanya $1,500. Ada Haptic Engine, ada 90Hz display. Kenapa phone tu tak layak? Nampak macam kita perlu ada satu lagi segmen di mana peranti flagship yang boleh kata sesuai, ataupun anda patut tengok walaupun tak sampai tahap ada menang semua spesifikasi yang kita perlukan, yang kita telah tetapkan. Tapi ada satu segmen yang boleh kata worth it lah nak tengok. Rasanya okey ke macam tu? Mungkin boleh buat lah, pasal kita pun dah cakap at the beginning of podcast ni tadi bahawa tahun ni terlampau banyak untuk kita. Cuma sekarang kita nak bincangkan terbaik kena ada semua kan. Jadi unfortunately macam cakap tadi 7T Pro dah kena tolak pasal tak ada benda tu. Tapi tak maksudnya tak worthy. Betul. Cuma kita sekarang nak cari the best. The best ni terpaksa lah cari benda yang paling ada sekali kan. Jadi itulah, kita mungkin kita buat segmen yang lain pula untuk itu, benda yang worthy. Baik. Tapi kita masih lagi pencarian peranti terbaik. Benda ni akan boleh kata akan difikirkan lagi dengan lebih mendalam. Kita akan bincangkan lagi. Sebab sekarang dekat meja ni ada banyak gila peranti mercu yang kita tak sebut lagi tau. Dekat tangan saya ada Pixel 4, dekat Fazli kita ada Pixel 4 XL. Ada Xiaomi Mi 9, dekat 30 Pro, 11 Pro Max pun kita tak letak sini sebab tengah pakai phone untuk recording. Ada 11 Pro Max, 11 Pro Max, P30 Pro, Note 10 Plus. Banyak gila. Dan minggu depan Mi Note 10 akan launch, Realme X2 Pro akan launch. Kita tak apa nak explain lagi. So yang kita dah sentuh sekarang ialah kamera. Kita dah sentuh software, kita dah sentuh apa lagi tadi? Features yang kena ada. Hardware pun kita tak sentuh semua lagi. Fast charging kita just sebut. Power delivery kita tak tengok lagi. Oh, hari tu Amas dah shoot dah Oppo Reno Ace Gundam Edition 65W. Bila charge tu macam download something. Kita cucuk tu macam air. Macam wow, dalam masa 25 minit untuk 4000 mAh. Dan kita tak sentuh skrin juga, pasal skrin pun penting juga sebenarnya. 90Hz display. 90Hz display ya atau tidak? Betul. OnePlus 7T Pro ada. Dah lah Fazli pilih 11 Pro Max yang naik 60Hz je. So macam mana? Kita nak sambung meneruskan atau kita sambung kepada section seterusnya? Rasanya yang kategori phone-phone lain ni kita boleh gabung sekali dengan mid-range kot. Maksudnya betul. Sebab technically kan, macam saya cakap Realme X2 Pro tu $1,500 tu harga mid-range tau. Macam mid-range premium, tapi dia adalah flagship. So mungkin kita boleh sambung episod seterusnya. Rasanya kita akan sambungkan perbincangan kita. Masa akan datang, video akan datang. Rasanya itu sahaja perbincangan kita. Tapi kita tahu sekarang phone mana leading? Sekarang ni untuk masa sekarang iPhone 11 Pro Max. 11 Pro Max. Dan kita juga dah tahu Fazli akhirnya jadi iPhone. Dah menarik sekali. Saya rasa dah kita dah buat benda ni dah 3-4 tahun. Ini first time saya rasa iPhone jauh di hadapan. Betul, first time. Jadi agak saya pun terkejut pasal korang pun tahu aku Note user kan, macam Sam fact. Sebelum ni Android fact, saya OnePlus fact, dan kita bertiga-tiga pun boleh setuju yang 11 Pro Max dah mendahului segalanya. Okey. Jadi kita hentikan video episod Sembang Lebat kita dekat sini dulu. Kita jumpa akan datang. Saya Fahim Zahar, saya Fahim Sarudin, saya Fazli. Jumpa lagi. Bye.